Sekarang ni kita dekat Agro Market Cameron Highland. Masuk dewasa 25, budak-budak separuh harga. Okay, kawasan dia penuh dengan bunga. Okay, tengok ni, semua ori. Okay, kita tengok sana pula. Semua ori bunga dia. Hidup. Cantiknya. Ni bunga macam bunga itik-itik rasanya. Wah, tu cantik. Bunga dia. Betul. Bunga betul lah. Okay. Bunga macam-macam warna. Ini satu kawasan. Lagi kita tengok lagi kawasan lain. Apa ni orang panggil? Apa? Fatimah. Tak ingat lah nama lain dia. Tonggak mati tu. Bawahnya tu. Inside lane, missing exits, glued to the pavement. Between the lines, I'll keep my gaze straight ahead as the last stop flies by. No more waiting for the gun to fire. No more walking through revolving doors. I've gone around once, I don't need to go around anymore. Break away, forget your sober case. Stop dwelling on empty words. Stop stalling in the doorway and cancel the cruise control. Switching the manual. Don't you wanna feel right? Setbacks, you can't win them all, but I'm proud I tried. I'm glad we had a dialogue. It's good to shape the mind. Speeding up the pace, turning up the heat. Where I need to be for the first time. I'm taking risks, I'm casting off without a lifeline. Break away, forget your sober case. Stop dwelling on empty words. Stop stalling in the doorway and cancel the cruise control. Switching the manual. Don't you wanna feel right again? Don't you wanna feel whole? Don't you wanna feel?
bawah tu pintu masuk dia tadi. Okay, ke atas ni bahagian atas sikit dah. Ada bird sanctuary. Okay, penuh dengan bunga-bunga ni warna purple. Kita tengok sini pula. Ni bahagian atas sikit. Pokok-pokok dia. Macam kaktus semua tu kat atas tu lagi tu ada kaktus-kaktus pula. Okey. Kat situ ada jual aiskrim, ada corn. Kat bawah ada tempat makan. Boleh datang siapa yang nak try. Boleh lepak kat sini satu hari. Itu baru masuk hotel sekejap lagi. Sekarang ni kita kat bahagian atas. Satu tingkat lagi kat atas ni banyak pokok kaktus. Ini kawasan kaktus. Okay, ke atas lagi kita naik, kita jalan ke atas lagi. Ada bangunan macam sama istana lah. Cantik. Ni bahagian atas lah ni. Pemandangan daripada atas kat sana tu, kat yang belang-belang sana tu tempat parking kereta. Lepas tu bahagian bawah tu ada kaktus semua. Okay. Ni dekat bangunan yang biru tadi. Nak atas kali ni kita naik lagi atas, kita jumpa pula tempat haiwan pula. Ada kat sana ni, ada rabbit. Lagi ada ni rabbit. Ada kucing. Okey, tengok sekejap. Rabbit gemuk-gemuk. Oh, gemuknya rabbit. Ni ada kucing pula. Dia tidur. Kucing. Tu semua pakai tidur. Oh ni ada yang tidur tepi ni. Nah, dulu lawa. Oh, lawa dulu dia. Ni sini. Sini apa pula? Rabbit lagi. Rabbit lagi lah. Rabbit. Rabbit lah. Mana? Oh, kucing. Oh, tidur lagi. Ada kucing gemuk. Bekas ni pun kucing lah. Oh, tu lah pakai tidur. Kucing gemuk sana no. Mana? Tu tidur dalam tu. Tu situ tidur lagi. Tidur tengah hari. Sini bahagian paling tinggi dekat Agro Market ni. Ada cafeteria dia. Ni cafeteria dia. Itu ada bunga-bunga kat atas ni. Ni gitar ke violin ni. Okay.
Ni suasana ke atas. Sebelah dengan tempat kucing dengan rabbit. Ni anak lama lah. Anak lama kot. Tu ada kambing, tu kambing biri-biri. Anak lama kot. Muka dia lawa. Bunyi dia macam ni, Cah? Oh, lawanya. Oh, lawanya. Muka dia comel. Bulu dia tebal lagi. Tebal bulu dia. Banyak daging ni. Abang buat lah bunyi alpaka balik. Alpaka dia macam mana bang bunyi dia? Yalah. Bunyi? Ha? Oh, mak ingatkan bunyi. Oh, bunyi dia macam tu? Oh, baik tu. Mak ingatkan bunyi motor dia. Di dalam Agro Market ni ada tempat macam tempat burung lah. Ni sangka burung besar ni. Macam burung ada. Yang cantik pun macam ni pun ada ni. Tengok warna dia lain macam. Cantik kan warna dia. Susah kan kita jumpa ini kan. Okey. Lawanya. Cantik burung ni. Okey. Ni yang besar yang tengah berenang. Yang kecil-kecil tu pun ada tu. Itu burung kecil-kecil. Burung kenari. Ya, tapi yang ni lah paling cantik sekali ni. Kat atas sana ada burung merak. Kat sana tu ada burung merak. Kat situ. Kat situ burung merak. Dia tak turun lah pula. Di dalam ni ada rabbit, ada kucing, ada burung dan tempat membeli belah.